Bertindak atas maklumat yang diberikan oleh orang ramai kepada kita, IPD Serdang, kita telah membuat satu, kita telah menghantar satu pasukan untuk tinjauan. Tinjauan di Permis ini, iaitu di DG3K4 ini, di Megaria Daisy, Jalan Mawar, Bukit Serdang, untuk kita mengenal pasti adakah maklumat itu betul. Maklumat mengatakan maklumat judi online. Apabila kita buat OP daripada jam 5 petang, sehinggalah kita masuk pada pukul 10.30 malam. Memang betul, apa kita masuk, dapati inilah seperti mana yang tuan-tuan lihat, bahawa kegiatan judi online ini masih dijalankan dengan aktif. Kita juga telah membuat tangkapan kepada pemain-pemain, iaitu penjaganya adalah lelaki, satu lelaki warga asing, iaitu daripada Bangladesh, dan dua lelaki Cina tempatan. Lepas itu juga pemainnya adalah tiga lelaki Myanmar, dua lelaki Nepal dan juga satu lelaki Bangladesh. Dalam serbuan ini juga kita telah dapat merampas sebanyak satu unit komputer, 16 laptop, dua unit tab, tiga telefon bimbit, satu unit modem dan juga wang tunai kita rampas sebanyak RM910. Modus operandi ataupun MO, cara dia masuk ke Permis ini adalah dengan cara displaykan di luar itu kedai membaiki telefon, telefon specialist repairing. Tetapi di dalamnya punya satu pintu yang boleh diakses oleh mana-mana juga orang. Siapa nak main, masuk dalam masa 24 jam. Bila masuk, terus top up dekat sini, dapatlah bermain sepuas-puasnya. Dan you all pun sedia tengok tadi bahawa ada top up sebanyak RM8,000. Tetapi kalah lah. Saya telah pun temeruga salah seorang dari pemain itu. Dia kalah RM8,000. Jadi, cara dia mengaburi mata masyarakat ataupun cara mengaburi mata pihak berkuasa adalah di belakang itu kedai untuk masak. Yang mana kedai masakan ini dia sewa lain. Depan dia sewa lain, di tengah-tengah inilah, di sebahagian tengah inilah tempat dia menjalankan aktiviti judi online. Jadi kesemua mereka ini kita tangkap, kita tangkap dan akan kita tuduh di bawah Seksyen 4 Bracket 1C Akta Rumah Judi Terbuka tahun 1953.